Saksikan rancangan Express E-Hits bersama saya, Nana Farhana dan Alif Amshan bersama artis-artis negara Brunei Darussalam dan komposer Tanah Air. Berentap dan bersaing dalam meraih juara dalam carta 10 Express E-Hits. Dan pastikan auda pemenang dalam kuis yang kami sediakan di penghujung rancangan Express E-Hits. Express E-Hits, pengiktirafan muzik kita. Tapi semua